Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti mana yang dijanjikan, cikgu akan terangkan semula bagaimana pelaksanaan tugasan kajian kes sejarah tingkatan 5 2021. Seperti mana yang macam hari tu, nanti halaman hadapan awak adalah begini. Awak tulis nama tingkatan sekolah dan nama guru. Tidak payah tulis nama kumpulan. Kumpulan tajuk tu tak payah. Jadi ada 4 perkara sahaja yang perlu awak buat di hadapan, muka hadapan. Kemudian muka kedua, seperti mana yang cikgu cakap hari tu, mulakan dengan penghargaan. Menulis sedikit penghargaan kepada pihak yang membantu anda dalam menyiapkan kajian kes. Cikgu rasa awak dah siap dah buat penghargaan ni. Kemudian untuk yang ini, kita kena betulkan lah. Untuk tema ni, awak boleh ikut macam yang hari tu cikgu pesan. Tema kita ambil Malaysia dan masa hadapan. Tajuk 12, pengukuhan kedaulatan negara. Standard kandungan adalah 12.3, Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Hari tu cikgu beri penyataan masalah, tetapi kali ni awak sepatutnya bina sendiri penyataan masalah dan boleh kemukakan dan tanya kepada cikgu sama ada penyataan masalah awak itu betul atau tidak. Kemudian awak buat persoalan kecil. Persoalan kecil seperti mana yang cikgu pesan hari tu, bina sendiri. Paling kurang 3 soalan pun sudah jadilah. Jadi kita tengok ni macam mana nak buat persoalan kecil. Persoalan kecil ni cikgu rasa awak dah pandai nak buat macam mana, tapi nanti cikgu berikan contoh macam mana nak buat persoalan kecil berdasarkan penyataan masalah yang awak bina. Okey. Contoh jadi yang ini cikgu kena betulkan. Hari tu cikgu salah jadi cikgu betulkan contoh penyataan masalah dan persoalan kecil. Jadi penyataan masalah ini cikgu ambil mohon besar raja-raja. Penyataan masalahnya mohon besar raja-raja. Awak boleh rujuk buku teks muka surat bab 3 muka surat cikgu tak ingat pula muka surat berapa. Muka surat sebentar muka surat 44 ada tajuk mohon besar raja-raja. Sebab bila cikgu tengok pembetulan kita, maksudnya yang ini cikgu kecilkan skop tajuk supaya awak lebih faham lah tajuk apa yang awak buat tu bukan yang macam hari tu. Kita kecilkan skop tajuknya. Contoh macam ni, cikgu bagi contoh ni awak tengok contoh yang dia buat penyataan masalahnya dia ambil cuma satu-satu je. Contoh macam ni kita cikgu ambil mohon besar raja-raja. Ataupun awak boleh lah nak ambil institusi YDPA, parlimen, suhakam. Dia tajuk-tajuk kecil yang awak kena bina mencari masalah. Dia sama ada tokoh, institusi, tempat, peristiwa dan dokumen. Jadi cikgu harap awak faham macam mana nak bina penyataan masalah tu. Lepas tu macam ni, tajuknya mohon besar raja-raja. Lepas tu awak buatlah bina penyataan masalah awak. Mohon besar raja-raja melambangkan kekuasaan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu dalam sistem pemerintahan negara. Bincangkan. Jadi maksudnya awak membincangkanlah yang ini tajuk di atas yang ni tidak perlu awak jawab, tapi yang awak jawab adalah yang di bawah ni, persoalan kecil yang awak bina. Jadi contohnya cikgu buat persoalan kecilnya dengan merujuk pelbagai sumber, terangkan maksud dan kandungan mohon besar raja-raja. Maksudnya yang ni soalan pengetahuan awak lah. Awak di aras pengetahuan nanti awak akan cari maksud dan kandungan mohon besar raja-raja tu apa. Awak rujuklah pelbagai sumber. Jadi di sini sumber yang awak dapat tidak 100% daripada buku teks. Mengikut kajian kes, awak punya jawapan tu bukan awak akan dapat 100% daripada buku teks. Awak akan rujuk kepada mana-mana sumber yang awak akan belajar, yang awak akan buat nantilah sumber rujukan kan. Jadi ini cara dia. Kemudian yang kedua, contoh cikgu buat dengan menggunakan ilustrasi, gambar atau grafik, ceritakan siapa yang bertanggungjawab dalam
menyimpan mohon besar raja-raja. Sebab awak selalu dengar penyimpan mohon besar raja-raja kan bila hari raya ada. Saya penyimpan mohon raja-raja untuk mengumumkan tarikh hari raya. Contoh macam ni lah. Nanti awak buat. Jadi awak bolehlah tambah gambar, grafik. Lepas tu awak cari di dalam sumber rujukan awak lah. Awak boleh cari dekat internet, YouTube siapa yang ni kan cik kata ceritakan siapa yang bertanggungjawab. Ada kesilapan ejaan di sini. Yang menyimpan mohon besar raja-raja ni. Nanti awak akan carilah ni. Siapa dia yang bertanggungjawab. Ni soalan nanti cikgu terangkan lagi. Lepas tu yang ketiga ni dia memang kebat. Untuk soalan kebat, huraikan kepentingan mohon besar raja-raja Melayu ni pada negara kita. Apa dia? Jadi paling kurang, jadi awak boleh menghuraikan jawapan awak ni dengan banyaklah. Tidak semestinya 10 ayat sebenarnya. Kemudian jadi ini contoh subtajuk yang boleh dijadikan penyataan masalah. Jadi cikgu dah cari dah. Jadi awak carilah kalau awak nak ikut yang macam cikgu punya tadi pun. Kalau siapa yang nak bina, nak ambil mohon besar raja-raja pun boleh. Tetapi itu contoh yang cikgu bagi contoh lah. Tapi maksudnya nanti semua orang dia akan kena PM cikgu atau mesej personal dengan cikgu dia nak buat tak penyataan masalah apa. Jadi kat sini dia lebih detail . Contoh awak nak buat muzium diraja. Contoh awak nak buat majlis raja-raja ataupun awak nak buat institusi yang teragung. Ini untuk yang raja berperlembagaan. Yang bawah ni semua pasal demokrasi berparlimen. Awak pilihlah mana satu. Maksudnya awak akan kembangkan tajuk itu. Jadi cikgu harap awak faham di sinilah apa yang dimasukkan dengan penyataan masalah. Sebab hari tu cikgu bagi tu penyataan masalahnya skopnya agak besar dan awak boleh mencari jawapannya dalam buku teks. Yang ini cikgu nak awak lebih memahami tajuk ni sebab tajuk ni agak penting lah. Sebagai warga negara Malaysia, tajuk ni sangat penting. Kemudian, jadi untuk mendapatkan sumber maklumat tu, awak bolehlah dapat ni kajian literature ni. Dekat atas kajian literature ni tu yang nanti awak akan cari sumber ni. Sumber yang berkaitan menentukan objektif kajian. Jadi awak akan dapat mengenal pasti bahan rujukan dan kajian lepas berdasarkan buku ilmiah, jurnal, majalah dan sebagainya lah. Ini contoh awak cari jurnal ke kan dalam awak Google lah. Awak kena cari bahan sebab bahan rujukan awak sekarang awak kena Google je banyak. Jadi awak tak dapat kalau siapa yang banyak buku dalam dekat rumah bolehlah jadikan sumber rujukan. Jadi sumber sekurang-kurangnya 3 rujukan. Ni boleh juga merujuk buku, surat khabar dan laman YouTube lah yang berkenaan. Sebab awak tak ada sumber, cikgu rasa awak mesti banyak gunakan laman YouTube ataupun Google. Kalau awak nak buat menulis objektif kajian pula nanti ada 3 objektif kajian yang pastinya nanti awak akan dapat menjawab soalan persoalan objektif pengetahuan persoalan objektif kemahiran dan objektif nilai. Nilai ni adalah nilai-nilai, nanti cikgu terangkan apa itu nilai. Jadi awak kena bina objektif yang jelas dan mudahlah dan mudah dicapai. Awak mengetahui objektif kajian dan menulis laporan kajian berdasarkan objektif yang dibina. Kalau soalan awak ada 3, maksudnya awak ada 3 objektif lah. Jadi cikgu cadangkan awak buat 3 soalan je, tak payah banyak-banyak soalan lah. Sebab kita masa awak sangat terhad, jadi awak buat 3 soalan saja. Jadi ada 3 objektif. Contoh macam ni. Objektif pengetahuan ni nanti bila awak jawab soalan tu, cikgu tahulah awak menjawab soalan berkenaan dengan pengetahuan. Awak fahamlah, awak tahu apa yang awak penyataan masalah awak tu apa kan. Jadi soalan pertama tu awak menerangkan tentang pengetahuan yang awak dapat daripada penyataan masalah yang awak bina. Awak faham, awak menghayati tentang sejarah negara Malaysia. Ini soalan basic lah pengetahuan ni. Kalau contohnya kalau awak buat sesuatu perkara contoh awak buat tajuk contoh
buku. Mestilah soalan pertama, apakah buku yang anda baca? Itu maksudnya pengetahuan yang basic lah. Soalan pertama tu adalah benda yang basic untuk awak faham, benda yang awak kaji. Kemudian yang kedua adalah objektif kemahiran. Mungkin yang ini agak susah sikit lah. Tetapi yang ini nanti cikgu yang akan nilai. Kalau awak tak faham sangat, awak boleh PM cikgu lah, awak tanya. Maksudnya nanti soalan tu sama ada nanti awak boleh memahami kronologi ni. Contohnya nanti cikgu tunjuk apa itu ni. Sekejap cikgu besarkan. Contoh macam ni, memahami kronologi. Kronologi ni kalau awak buat peristiwa, jadi awak tahulah urutan waktu dan peristiwa sejarah tu. Maksudnya daripada satu peristiwa ke satu peristiwa, tu kronologi. Contohnya macam kronologi hidup awak. Awak daripada kecil sampai ke besar, daripada umur awak sampai 17 tahun ni macam mana. Jadi ni kalau awak buat peristiwa, itu untuk memahami kronologi. Benda tu berlaku. Contoh kemudian yang kedua, meneroka bukti. Ni cikgu yang akan nilai persoalan awak. Apa yang awak bina tu, kalau awak tak faham awak tanya cikgu. Yang ni dia melibatkan kemahiran mengenal pasti dan membuat perbandingan antara sumber primer dengan sumber sekunder untuk mendapatkan maklumat sejarah. Maksudnya awak membandingkan awak mengenal pasti dan membandingkan antara sumber pertama dengan sumber kedua tu. Jadi kat sini awak dapat menjana pemikiran sejarah awak tu. Contoh sumber tu ni dapat daripada kaedah lisan atau kaedah bertulis atau kaedah arkeologi. Arkeologi ni tak mungkin lah, sebab arkeologi ni awak kena pergi ke lapangan ni. Jadi mungkin kaedah lisan ataupun kaedah bertulis ya. Kemudian membuat interpretasi, awak membuat tafsiran tentang sesuatu peristiwa tu dan memberi ulasan berdasarkan bukti. Yang ni boleh ni awak buat. Maksudnya kalau awak buat satu perkara tu tadi, awak mencari buktinya. Contoh macam soalan cikgu tadilah ni, membuat interpretasi. Maksudnya awak tahu, awak nanti awak cek gambar macam tu awak tahu benda yang awak kaji tu, awak buat tafsiran. Maksudnya awak mengkaji dalam lah pernyataan masalah yang awak buat tu. Kemudian membuat imaginasi ni melibatkan murid dengan sesuatu situasi dalam peristiwa sejarah. Maksudnya ni imaginasi ni dia boleh secara visual atau empati. Imaginasi ni macam awak membayangkan lah berdasarkan bukti jugalah, awak membayangkan macam mana peristiwa itu berlaku. Kemudian membuat rasionalisasi menggunakan akal fikiran dan buat perbandingan yang wajar dalam menyelesaikan satu masalah. Nanti yang ini awak membuat hipotesis, mengumpul maklumat dan menentukan bukti yang mana. Maksudnya awak nanti ini membandingkan juga ni, awak ada bukti awak ni, nanti awak buat rasionalnya, awak berfikir secara rasional. Jadi soalan nombor 2 nanti, kemahiran ni, kalau awak rasa soalan awak tu betul tak cikgu, tak faham ke, awak tanya cikgu. Nanti cikgu akan ni lah, cikgu akan tafsirkan maksudnya soalan awak ini sesuai atau tidak. Maksudnya penyataan masalah ni, persoalan kecil ni awak kena rujuk dengan cikgu. Kemudian objektif nilai ni, elemen kewarganegaraan dan nilai civik. Yang ini banyak ni yang berkaitan dengan nilai-nilai lah. Contohnya patriotik, emosi kepada negara, jati diri, semangat patriotik, kekitaan, semua-semua yang mendukung prinsip nilai demokrasi ini berkenaan dengan soalan kebat tentang tajuk bab 3 ini boleh je. Tapi yang berkenaan dengan penyataan masalah yang awak buat, ini nilai. Jadi cikgu harap awak fahamlah macam mana awak nak buat objektif kajian nanti. Kemudian kaedah kajian ni cikgu rasa ini tak ada masalah lah. Kaedah yang sesuai, awak buat kaedah lisan, kaedah bertulis, kaedah pemerhatian ataupun kajian perpustakaan, tu terpulang. Awak pilih lah, pilih kaedah tu paling kurang ambil 3 je lah. Lepas tu analisis data. Jadi ni awak menjawab persoalan lah tadi. Awak menjawab persoalan kajian membandingkan daripada pelbagai sumber ni, analisis data awak nantilah awak jawab persoalan awak tu. Kejap
Jadi ke atasnya awak tulislah nanti persoalan awak tu dan jawab soalan ni untuk analisis data. Ni sumber rujukan ni mana-manalah awak tulis. Ni contoh kan, hari tu ada orang tanya cikgu, kalau dia sumber dia, sumber rujukan dia orang sumber, awak tulislah nama dia punya apa tu, nama, alamat dan umur. Tu kalau awak guna orang sumber lah. Laporan kajian seperti yang cikgu maklumkan hari tu, sama ada buat folio, powerpoint, video ataupun pamphlet. Kalau nak buat video macam cikgu ni pun boleh, awak terangkan macam ni, awak masukkan suara awak pun boleh, tak ada masalah. Tu kan nanti cikgu yang akan bagi TP ke awak. Maksudnya kalau awak buat video tu memang awak punya TP bagus lah, awak dapat menerangkan sekali dengan cikgu berkenaan dengan kajian kes awak. Kalau awak buat powerpoint, awak tak terangkan pun, tapi awak boleh dapat TP baik juga. Kemudian apa, jadi ini kandungan laporan nantilah. Ada tajuk, penghargaan, tema, objektif, kaedah kajian, hasil dapatan, kesimpulan dan cadangan, lampiran, rujukan. Jadi tema ni yang awak buat tadi, ada orang semua tanya penyataan masalah dengan persoalan kecil satu muka surat, boleh tak cikgu? Boleh. Objektif satu ataupun objektif dengan kaedah ni satu muka surat boleh. Hasil dapatan nanti yang analisis data awak tadilah. Tu ni yang ni yang panjang nanti. Sebab awak kena jawab tiga persoalan yang awak akan bina tu. Itu sahaja. Jadi cikgu harap awak boleh faham. Kalau tak faham juga, tanya cikgu. PM cikgu, tanya supaya awak faham macam mana awak nak buat kajian kes ni. Supaya awak boleh dapat TP dan markah yang baik. Itu sahaja. Okey, itu sahaja untuk video kali ni. Terima kasih sebab menonton. Dan kalau tak faham, jangan lupa tanya cikgu, PM cikgu. Supaya apa yang awak buat tu adalah betul. Sebelum ni pun yang PM cikgu hanya beberapa orang. Jadi yang lain tu tolong tanya dan sama ada jawapan awak tu betul tidak. Jadi terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Jumpa lagi.